Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada semua murid-murid tahun 2 Matematik SK tahun 2, tajuk berkaitan masa, unit 5 masa dan waktu, aktiviti 1 soalan A hingga F. Objektif di akhir penghujung PDPR ini, murid dapat membuat perkaitan waktu melibatkan jam, minit dan saat. Kemahiran yang digunakan ialah 521. Kita menggunakan buku aktiviti halaman 121. Selamat belajar. Okey. Perkaitan waktu, aktiviti 1, warnakan perkaitan masa yang betul. Jadi murid kena warnakan perkaitan masa yang betul. Jadi kita kena warnakan perkaitan masa yang betul. 60 minit sama dengan berapa? 60 minit sama dengan, ini adalah soalan fakta, murid-murid kena ingat lah. 60 minit ya sama dengan 1 jam. 60 minit sama dengan 1 jam. Kemudian B, suku jam. Ini soalan fakta. Suku jam sama dengan, ya, 15 minit. Warnakan. Warnakan 15 minit. Ada murid-murid yang tidak jelas kah? Warnakan perkataan masa yang betul. Di sini ialah, kita cikgu ulang balik. A, 60 minit. Diberi dua pilihan. 1 jam dengan 2 jam. Warnakan jawapan betul. Warnakan sama ada 1 jam ataupun murid warnakan sama ada 2 jam. Perkaitan yang betul, 60 minit sama dengan 1 jam. Warnakan 1 jam sahaja. Jangan warnakan. Ini adalah jawapan yang salah. Pilihan jawapan yang salah. Pilihan jawapan yang betul ialah 1 jam. Pilihan jawapan yang betul ialah 1 jam. Warnakan itu 1 jam. Okey. Kemudian B, suku jam sama dengan, ini soalan fakta. Suku jam sama dengan 15 minit. Jadi warnakan 15 minit sahaja. Ada dua pilihan jawapan, 30 minit ataupun 15 minit. Warnakan 15 minit saja. Jadi murid kena faham, 60 minit sama dengan 1 jam, suku jam sama dengan 15 minit. Warnakan 1 jam dengan 15 minit. Warna apa pun tak mengapa, kuning ke merah ke biru ke hijau. Okey, warna apa saja pun boleh. Jangan warna putih lah. Warna putih dengan putih tak nampak kan. Warnakan selain pada warna putih dengan selain pada warna hitam. Sebab tulisan warna hitam, jangan warna hitam lah. Hitam, jangan warna dua warna saja. Sama ada hitam atau putih. Putih pun tak perlu, tak boleh. Hitam pun tak boleh. Lain pada hitam putih, boleh warna. Begitu senang. Okey. C, setengah jam. Setengah jam sama dengan, ya, 30 minit. Warnakan 30 minit. D, satu hari sama dengan berapa jam? Ya, 24 jam. Jadi satu hari sama dengan 24 jam. Warnakan 24 jam. Jawapannya satu hari sama dengan 24 jam. Ini jangan warna ni salah, bila jawapan yang sah dah. Jadi murid kena ingat lah, sambil-sambil warna tu murid kena ingat lah. Hafal sama. 60 minit 1 jam, suku jam 15 minit, setengah jam 30 minit. Boleh tak? 60 minit 1 jam, suku jam 15 minit, setengah jam 30 minit, satu hari 24 jam. Warnakan 1 jam 15 minit 30 minit dengan 24 jam. KE KIT AKE okay. Soalan E, 12 jam. 12 jam soalan fakta. Ada dua pilihan jawapan. Yang mana satu? Ya, warnakan satu pilihan jawapannya. Ini saja pilihan jawapan yang betul. Warnakan ini. Satu pusingan lengkap jarum jam. Jadi 12 jam bermaksud satu pusingan lengkap jarum jam. Jarum jam, bukan jarum minit. Satu pusingan lengkap jarum jam. Bukan jarum minit, bukan jarum saat, hanya jarum jam saja. Satu pusingan lengkap jarum jam. Jarum yang pendek tu. Satu pusingan lengkap jarum pendek. Timur kita mana jarum jam yang mana? Satu jarum yang paling pendek. Jarum yang paling pendek. Ada jarum pendek, ada jarum panjang kan. Jadi satu pusingan lengkap jarum pendek. Jarum panjang tak apa, pusing banyak kali, pusing tak apa. Tidak mengapa kan. Jadi jarum
Hanya satu pusingan lengkap jarum pendek. Jarum pendek tu ada jarum jam. Okey, F. Okey, 60 minit. 60 minit sama dengan satu pusingan lengkap jarum minit. Ini jarum pendek, jarum panjang. 60 minit warnakan satu pusingan lengkap jarum minit. Ini warnakan eh. Satu pusingan lengkap jarum minit. Satu pusingan lengkap jarum minit, jarum yang panjang tu bersama dengan 60 minit. Satu pusingan lengkap jarum minit. Satu pusingan lengkap bermakna 60 minit. Ingat 60 minit 1 jam. 60 minit. Ingat eh. Ni tak nampak ni. 60 minit 1 jam. Okey. Okey, F 60 minit warnakan satu pusingan lengkap jarum minit. Jadi murid kena sambil-sambil murid kena hafal lah. Kena hafal lah, kena hafal. 60 minit 1 jam. Suku jam 15 minit. Ah buat lagu tak apa. Pandai masing-masing kena pandai lagu, nak lagu apa-apa kan. Sambil hafal tu rentak lagu ke. Setengah jam 30 minit. 1 hari 24 jam. 12 jam satu pusingan lengkap jarum jam. 60 minit satu pusingan lengkap jarum minit. Boleh hafal. Color eh, warnakan. Jawapan ni kena warnakan ah, jawapan kena warnakan. A sampai F. 60 minit 1 jam warnakan, suku jam 15 minit warnakan, setengah jam 30 minit, 1 hari 24 jam. 1 hari 24 jam. 1 hari 24 jam. 1 hari 24 jam. Ha, kena ulang-ulang sebut, rajin-rajin sebut ah. Ha? Kena rajin sebut. 12 jam satu pusingan lengkap jarum jam. 12 jam satu pusingan lengkap jarum jam. Ulang-ulang. 12 jam satu pusingan lengkap jarum jam. Siapa ingatlah? Siapa ingat banyak-banyak kali. 60 minit satu pusingan lengkap jarum minit. 60 minit satu pusingan lengkap jarum minit. 60 minit satu pusingan lengkap jarum minit. Ha, jika dah ingat, dah faham, jadi simpan dalam kepala lah, jangan pergi lupa. Hafal. Sebab otak kita ni boleh berfikir lah, sentiasa berfikir. Jadi kita kena berfikir, dan kalau nak bantu otak kita berfikir, kita kena sebut. Bantu otak kita berfikir, bantu otak kita mengingat. 60 minit 1 jam. 60 minit itu 1 jam. 60 minit itu 1 jam. 1 jam itu 60 minit. Nah, buatlah macam mana pun suara gaya kan, kita bantu otak kita mengingat. Nah, murid-murid kena bantu otak murid-murid mengingat dalam mengingat. 60 minit 1 jam. 1 jam 60 minit. 60 minit 1 jam. 1 jam 60 minit. Boleh juga. 60 minit 1 jam. Lambat-lambat boleh tak? 1 jam 60 minit. Cepat-cepat pun tak apa. Suku jam 15 minit. Suku jam 15 minit. 15 minit 15 minit suku jam. Cara macam mana pun murid sebut pun ulang-ulang untuk bantu murid-murid murid-murid mengingat, otak murid-murid membantu otak kita dalam mengingat.